Hasta acá. ¿Te digo qué? ¿Te digo qué? Ya, que la acá. Oh, mana, sayang. Kirito, Kirito. Aduh, ke porti semua dah. Mati. Oke. Mati. Yuk. Aduh, kebakar terus, cuk. Gila ini. Gak apa-apa. Oh, dihidupin dah. Mati lagi. NPC. NPC-nya kayak tai. Nah, tarik sini lah. Main dari belakang. Negosiator. Nanti itu. Dia tuh di kanan ya. Astaga, Ken. Pusing dia pusing. Easy bot. We'll be right back.
Aman, aman, gor. I want to kill you. Oke. Okay. I want to kill you, but we have to go. Bye bye. I'm good person. Bye bye. I want to sleep. PlayStation.